Terima kasih. Jadi kita lihat memang kita sedang membantu Pejabat Kesihatan Negeri Sabah untuk kita agihkan ataupun kita hantar petugas-petugas frontliners kita daripada negeri-negeri lain, contohnya negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga staf-staf petugas kita di HKL pun telah kita tempatkan di negeri Sabah dan Perak juga kita. Jadi negeri-negeri lain sekarang ini tengah membantu negeri Sabah untuk kita memantapkan perkhidmatan kita ataupun pengesanan kita kepada kes-kes di lapangan, contohnya untuk tindakan kesihatan awam dan juga di hospital-hospital. Contohnya Hospital Tawau, Hospital Sempurna. Dan esok kita akan hantar pakar-pakar kita juga dengan yang pelbagai kepakaran untuk turun sama untuk melihat membantu mereka di hospital. Dan peralatan-peralatan pun kita telah hantar, contohnya PPE dan juga peralatan iaitu alat bantuan pernafasan dan sebagainya. Dan Kementerian Kesihatan ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada TUDM yang membantu Kementerian Kesihatan menghantar peralatan-peralatan dan juga bantuan-bantuan pernafasan contohnya ke Tawau dan sebagainya. Jadi kerjasama pelbagai agensi itu penting, bukan hanya Kementerian Kesihatan tetapi kita bekerjasama sebagai satu pasukan untuk kita pastikan kita boleh memutuskan jangkitan COVID-19 di negeri Sabah. Dan pihak polis telah pun mengadakan roadblock dan juga kita memperketatkan kawalan sempadan, pastikan parti tak masuk ke negeri Sabah. Dan inilah kerjasama kita, pastikan kalau kerjasama kita utuh, kita boleh memutuskan jangkitan COVID-19. Sebagaimana kita kata, together we can make a big difference, the impossible possible.